sebanyak 31 kes, iaitu CDL, iaitu lesen tiada lesen memandu. Ya, masih ada lagi ya kenderaan perangan ini yang tidak ada lesen memandu, iaitu sebanyak 8 kes. Tiada lesen vocational sebanyak 4 kes ya. Dan lesen tiada road tax ya, road tax yang tamat tempoh sebanyak yang 4. Tiada perlindungan insurans 4. Dis Puspacom tamat tempoh 2. Dan kesalahan-kesalahan teknikal sebanyak 6.